رحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لناوترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم زدنا علما وإيمانا ويقيناأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن المتقين في جنات وعيون اللهم اجعلادخلوها بسلام آمنين ونزعنا ما في صدورهم منغل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيموَأَنَّ عَذَابِي هُوَ الْعَذَابُ الْأَلِيمُونبئهم عن ضيف إبراهيمإذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون الحمد لله اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم شكر kita dan puji kita kepada Allah اللهم لك الحمد ولك الشكر atas taufiknya hidayahnya sihat selamat sejahtera amin sentosa berpeluang hidup kita alhamdulillah dapat sama-sama kita baca mula-mula sekali tadabbur renung dan dapat ambil pengajaran hidayat daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah masih lagi kita dalam suratu al-hijr setelah mana Allah Ta'ala sebut belum pada ni balasa pengikut-pengikut iblis al-ghawin iblis al-ghawin belum pada ni kita dapati tu yang sebut natijah ataupun balasa pengikut-pengikut iblis orang-orang yang tua iblis la ilaha illallah orang tua iblis ni tu yang ayat kata bagi mereka itu neraka jahannam masuk neraka jahannam belaka yang Tuhan kocinya orang-orang hamba dia hak pesan Tuhan jagalah hak Tuhan jaga hak Tuhan belak we jadi orang mukhlasin orang ning Tuhan belak Tuhan jaga setan mana iblis mana tak kuasa mari nak mengatasi dia amnak setan tak sapa pada hamba dia hak Tuhan pilih daripada al mukhlasin tapi siapa-siapa dia hak jadi turut iblis maka tempat dia neraka jahannam nah neraka jahannam ya Allah Taala bagi pitu tu tujuh pitu na'udzubillah min azabi jahannam na'udzubillah minasyaitan nasabah Allah Taala sebut lepas pada tunya balasan pula kepada ibadur rahman dia panggil ibadur rahman pula abang ni pengikut setan atba' iblis dia panggil orang ni panggil ibadur rahman terdiri daripada al-muttaqin nah al-muttaqin iaitu ahlu taqwa wal iman dia panggil Allah Allahumma ja'alna min ibadikal muttaqin ya Allah jadilah kami semua ni daripada hamba-Mu yang bertakwa min ibadikas salihin min ahli taqwa wa ahli iman ya Allah kita doa lah gitu Tuhan ayat balas sifat dia kata innal muttaqina sesungguhnya orang-orang yang bertakwa al muttaqin orang-orang yang bertakwa mana allazina khafu rabbahum orang yang takut ke Tuhan lalu fak dia ni beribadat kepada Tuhan so ya mengikut hak Tuhan syarak daripada ibadat-ibadat tu panggil orang takwa
Malah mana natijah fa dianya innal muttaqina fi jannati wa uyun. Sesungguhnya orang yang bertakwa, orang yang tinggal syirik, orang yang tinggal deraka ke Allah tu, mereka itu dalam syurga, dalam kebun, fi jannatin wa uyun. Masya-Allah, dalam kebun syurga dan mata-mata air. Ini sifat syurga ni. Kebun pesnya ada mata air dok mengalir. Allah. Mata air ni pak sungai itulah. Daripada air, daripada khoma, daripada laban susu, daripada nisai madu yang sebut Tuhan sebut dalam surah tu Muhammad waktu. Peseng mata air yang Allah Taala nak ui yang ada dalam kebun syurga esok. Ada jenis air biasa, nah ada jenis khamar, arak dan ada jenis laban susu dan ada jenis asal. Allah tu gi baca dalam surah tu Muhammad. Nah surah tu Muhammad. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Lepas tu mari padah pula. Allah, ya jadi cukup berhormat. Bukan masuk saja dak lah orang padah. Padah dengan beraluh. Ha ni ya biasanya kau lebih mikiat lagi ke? Kalau kita tengok tah dunia ni biasanya kena padah. Orang mari padah beraluh molek dengan cukup hormat, kau nampak lebih mikiat lagi nampak. Dikata kepada puak-puak muttaqin saat ni, udkhuluha, masuklah kamu. Maknanya ke dalam jannatin wa uyun saat ni lah. Udkhuluha bisalamin aminin. Masya Allah. Masuklah kamu ke dalamnya dengan selamat. Lagi pula amin. Masya Allah. Selamat, amin. Dua kata. Nah, selamat, lagi pula amin. Selamat ni maknanya selamat daripada segala bahaya, daripada segala afat, daripada segala penyakit. Selamat masuk. Lepas tu amin ni daripada segala benda takut. Benda ketakut tak, tak ada. Tak ada takut, tak ada bosan gapo, masuk pula selamat. Dua kali selamat lagi pula amin. Selamat lagi pula amin. Baru sempurna. Nah, mana? Bissalam aminin minal khawfi wal faza', selamat amin daripada takut dan daripada terkejut puasa gapo tak ada. Allah, kalau pesen masuk tapi duk dengar takut dengan kejut hati duk puasa, tak jadi sempurna nikmat tu. Ning tenang, selamat, tak ada puasa gapo, tak ada takut apa. Allahu rabbi, Allahu rabbi. Ulama kata bisalamatin min kulli da'in wa afah, selamat daripada segala penyakit. Tak ada sakit apa lah. Kalau masuk dengan demam dengan apa tak ada dah. Ini selamat daripada segala penyakit. Waqila kata qilnya bitahiyyatin min Allah. Kata qilnya ini tahiyyat sambut daripada Allah. Nah, tahiyyah. Nah, daripada Tuhan. Aminina minal mauti wal azab. Setengah ulama kata amin daripada mati dan azab. Tak ada takut ke mati dah. Semua kan ni semua telak masuk ni. Selamat daripada azab. Masya-Allah. La ilaha illallah. Innal muttaqina fi jannati wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ini masuk dalam hati lagi ni. Noh dalam hati. Tuhan kata wa naza'na, dan kami hilangkan, kami buai. Kami buai tubik, kami hilang tubik. Daripada dada-dada mereka itu, mana puak ahli syurga hak ni. Tuhan buai tubik gapo eh? Min ghillin. Allah. Tak boleh ada penyakit. Ahli syurga tak ada dah ghillin ni. Ghillin ni makna haqdin wa adawah.
peseng dendek kesumak, peseng hasak deki, tak ada, tak ada. Tuhan buat cabut tubik. Allah, tak boleh jadi ahli syurga ada tu kan. Dia tak seni. Syurga-syurga ni kalau pasal makna dunia kak, seni, syurga wajah ni seni. Lepas tu lagi mana ada haqd, ada adawah, ada musuh, ada dendek, ada deki. Seni tak orang tu? Tak seni. Moga syurga ni tempat seni. Tuhan cabut buah kalau dah tak seni lagi. Cabut buah tu baik tak tu. Haqd. Adawah. Ghil. Ghil. Makna pada ghil tu makna haqdun wa adawah. Dendek, kesumak, deki. Sebab tu doa kita kena. Rabbana. Apa nama ni yang kita baca? Allahumma. Ya Allah. Doa kita mayat-mayat tu. Rabbana la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Itu ha buailah daripada hati kita ni ghil sesama orang beriman. Tak mahu ada Allah penyakit ni bawa saya sungguh. Subuh dengan iblis tu ada penyakit ni boleh. Boleh apa nama gitu wak ngatuk ada tu ada penyakit hasad, ada penyakit haqd ni. Siapa kena tubik daripada syurga? Sebab tu nak masuk syurga ni, tu hewe benda ni. Masya-Allah. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Tu hai tak tinggal sikit habuk mana dalam dada orang ahli syurga ni benda tu, benda ghil dia panggil. Allah, kalau dah ni je tak senang juga duk bernikmat. Nikmat banyak orang bercakap dalam syurga tu, tapi kalau dah ni tak senang lagi. Tuhan buat we cuci, we bersih sungguh. Haqdin wa hasadin wa adawatin wa syahna. Tu syarah bagi kelima ghil tu. Haqdin, hasad, adawah, syahna. Tak mau beda. Hasad, musuh, apa nama syahna, dendam. Allah. Atu sama-sama dalam syurga tu lagu mana lagi? Ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah. Haka ada efek ya ni lagu mana jadi? Bersaudara ikhwan. Allah ini. Mari sifat ikhwan ni sifat bersaudara hak sungguh ni. Sifat kasih sayang ni tak ada ni. Allah, ya Allah. Allahumma tahhir qulubana minal hasad wal hiqd. Kalau ada ni, sifat saudara hak kita dok kata dengan mulut kita tu tak jadi. Nak jadi ikhwan ni, nah, ikhwan makna saudara tu lah. Nah, tak ada. Tak ada hasad, tak ada dengki. Allah, ikhwanan. Bersaudara. Ala sururin fu'yadu di atas kate-kate dalam syurga tu mutaqabilin. Mutaqabilin ni peseng bersua muka hadak gimari mutaqabilin mana yang zuru ma'duhum ila ba' tengok gimari kakak tengok biasanya jenis harap sedara kan kalau biasanya paling belakang tak kena hati tu temu tak leh temu duk jauh nak pusing lagi tengok oh tak leh puak tu. Dak ni puak baik hati tak ada deki ada apa mutaqabilin ikhwanan mutaqabilin boleh suah muka boleh kecek sungguh asal deki tak boleh kecek kalau kecek buah hak luar ni hati balah lain oh nak wis senang sungguh dari syurga ala sururin mutaqabilin nah ulama kata yang zuru ba'dhum ila ba' bakak tengok gi mari madamu jalisin selama nafak yaduk sekali tegak. Allah. Masya-Allah, masya-Allah. Ala sururin mutaqabilin, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Tu makna sempurna sifat kasih saya. Duk sekali. لا يمسهم فيها نصب tidak setuh mereka itu
La yamassuhum ni makna tidak menimpa mereka itu. Nah, tidak setuh mereka itu. Oleh apa pula? Ha? La yamassuhum fiha nasabun. Apa makna nasabun? Nasabun makna ta'ab. Makna letih. Oh, tak ada letih apa dah. Allah tu hai. Gidup buai belakang benda yang tak malak. Saat ni dah lehati. Ni berasa penat letih tak agak? Tak ada. Kalau masih ada letih tak ada lagi dah. Pun nak gidup berehat tapi dah letih. Hiyak tak ada lagi. Tu hai buai benda letih tu. La yamassuha nasabun. La yamassuhum fiha nasabun. Tidak menimpa mereka itu padanya mana dia kebun surga saat ini nasab mana ta'ab tak ada letih apa. Wa ma hum minha bimukhrajin, dan tidaklah mereka itu dibawa keluar tu baik daripadanya daripada surga. Nak ayat apa ni ni? Nak ayat kata kekal. Tak kena buat tu baik dah. Walaisu bimukhrajin ni tak kena buat tu baik dah. Ha, kalau kena buat tubik jadi tak kekal surga. Fa'ya ni khaliduna fiha, kekal surga. Tak tubik dah. Subhanallah. Ni ulama kata dua nikmat deh. Tu hawayat dua nikmat. Al-ikhbar bi na'imain. Na'im ar-rahah al-abadiyah. Satu, nikmat berehat hok sama-sama. Oh, boleh pak berterus saya semua al-abadiyah ar-rahah al-abadiyah izla nasaba wala ta'ab, kerana tak ada letih tak ada penat apa fil jannah. Satu wa na'im al-baqa wal khuld, dan nikmat kekal berkekalan fiha izhum la yakhrujuna minha abadan, kerana fa'ya tak tubik dah, tak tubik dah. Masya-Allah. Ni nak pasal makna khaliduna fiha ni kekal dalam syurga. Tak tubik. Masya-Allah. Allahu Rabbi. Ulama kata lagi, kata hok ni nak takrir li mu'taqadil ba'si wal jazaa' bi ablaghi ibaratin wa awdahiha. Allah Taala nak kemas Tuhan nak pakui kejak masalah i'tiqad terhadap hari bakit dan hari balas dengan ibarat yang paling dalam sekali dan paling nyata sekali. Hari bakit dan hari balas hok Tuhan ayat ni dengan ibarat yang paling lek, yang paling dalam sekali. Ha tu dia. Rehat sungguh-sungguh tak ada penat dan tak kena tubik dah. Allah, ha tu cara-cara ibarat paling dalam benar tu. Kalau berehat ada letih lagi tak ada, tak sempurna lagi. Ataupun kalau boleh berehat setah ya. Pas tak sikit lagi setah lagi kena tubik dah, tak ada lagi. Tapi hok ni dengan cara bahasa yang cukup dalam sekali. Tak ada penat dah dan tak kena tubik dah. Sama-sama dah sini. Masya-Allah. Ah, habis itu. Nabbi 'ibadi anni anal ghafurur rahim. Allah, Tuhan mari kam sang pula. Suruh ayat kepada hamba-hamba dia, hamba dia dia saya benar ni. Nabbi Tuhan kata tu nabi, mana beritahulah, ceritalah. Ulama kata a'lim ayyuhar rasul, muwayaklah ya rasul kepada hamba-hamba aku tu. Nabi ibadi, wayak kena, wayak kata anni anal ghafurur rahim, kata sungguhnya aku ni Al-Ghafur lagi pula Ar-Rahim. Tuhan yang amat pengampun lagi pula amat kasih saya. Amat kasih belah. Apa bagi orang taubat, mana-mana hamba aku salah tak apa lagi, we taubat.
Aku nak apung. Tuhan cedai nak apung. Lagi pula Tuhan tu ada sifat kesian belah. Subhanallah. Wa anna azabi huwal azabul alim. Retkes sekali sok mohon tak boleh tinggal jauh ni. Ayat ratik kata azab aku ni azab yang sakit, yang berat. Ini semua Al-Quran ni dah. Reke duk sekali semua di antara wayak wi galak dengan wayak wi takut. Tuhan apung, sungguh Tuhan apung, Tuhan kesian belah, Tuhan meta. Belah balik tu pula, Tuhan tu azab dia nantilah azab dia sakit, azab dia berat. Takut ratik, harap ratik. Ha, tu di antara al-khauf dengan ar-raja. Kita orang beriman ni kena ada al-khauf dengan ar-raja. Al-khauf mana takut, kerana azab Tuhan berat. Raja ada harap sebab Tuhan amat pengampun, lagi amat kasih sayang. Ha, tu ulama kata lagu tu, fal abdu yanbaghi an yakuna qalbuhu daiman bainal khawfi war raja war raghbah war rahbah. Kita hamba ni patut benar wi ada hati kita semua di antara al khawfu war raja, takut dan harap. War raghbatu war rahbah. Dan ada raghbah. Rahbah ni galak gemar. Raghbah. Rahbah takut gerung bina ida semua. Ha, sebab tu orang panggil puan ni usluk pohok tu eh. Usluk tarhib dengan tarhib. Usluk tarbiyah ni. Quran dak jadah. Wi ada tarhib ratik, wi ada tarhib ratik belah balik kita. Nabi pun orang panggil apa? Nazir dengan basyir. Nazir wayak wi takut, basyir wayak wi gemar wi galak. Usluk apa orang panggil? Tarhib. Usluk apa? Tarhib. Ha, masya-Allah. Apabila tengok pada rahmat Tuhan, maghfirah Tuhan, elok perbuatan Tuhan, di situ ada apa? Ada rajak dan ada raghbah. Apabila tengok kepada dosa kita, tengok cuai kita, tengok taksir kita, kurang kita dari hak-hak kewajipan yang Tuhan beban, Allah takutnya, gerungnya, berasa nak beradu, berasa nak cabut tubik daripada deraka. Ha, widah gitu. Tak ada hak tu mari duk balantah diri kita jadi berselerak. Takut berdoa siapa aku putus piuh. Tak boleh. Dia panggil putus asa pula. Kunut. Kunut qanitin putus asa. Aisyah minar rahmah. Harap. Sedap berdoa. Ha, tak boleh juga. Nah. Ha, tu makna. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Habis itu mari seterusnya masuk kisah ni pula, kisah apa yang panggil tetamu Nabi Ibrahim. Kita dok ngaji mari ni masya-Allah, kita temu dok ngaji mari dah ni tak kurang daripada tiga tempat. Kau masa surah Hud kita ngaji mula tu yang sebut dah. Nah, tetamu Nabi Ibrahim. Hak tu yang mari wayak ke Ibrahim, lepas tu mari berupa manusia. Napa tu? Nabi Ibrahim mari dia takut bosan. Tapi melekat, melekat. Aning ada dalam surah Al-Hijr. Nah, tu yang sebut juga. Dalam surah Al-Ankabut kita baca seayat dua ayat bagi-bagi tu, kita dok ngaji boning Tuhan sebut tetamu Ibrahim. Nah. Mari takut. Nah, Nabi Ibrahim akik suruh makan dia tak saya makan. Mana malaikat? Apa? Ha ni cerita ni. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. وَنَبِّئْهُمْ أَنْ ضَيْفِ إِبْرَهِيمِ. Dan beritahulah kepada mereka dengan khabar, dengan cerita tetamu Ibrahim. Tamu Ibrahim panggil Daif Ibrahim. Nah, Daif Ibrahim ni maksudnya malaikat-malaikat hak mari wayak berita gembira kepada Nabi Ibrahim, kata dia nak boleh anak tu. Nah,
Lepas tu mari wayak juga kata puak yang mari nak turun apa? Nak turun bala petaka seksa kepada puak Nabi Lut. Hak buat kerja lewat tu. Lewat. Nabi Ibrahim tak bosan ni. Siapa pun yang mari sok Nabi Lut pun takut. Karena puak dia tak tahu dah, puak kaum Nabi Lut ni puak dia tergerai kejatan. Dia takut, bosan takut puak ni. Ha? Takut kaum dia tu terengah puak-puak ni. Karena hatta mari orang jatah jangok comel. Tapi melekat. Subhanallah. Ha, tu cerita tu. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Ha, tu maksud dengan dhaifi Ibrahim. Iz dakhalu alaihi. Ingatlah. Ha, waktu ketika mereka itu masuk ke atasnya. Ha, masuk kepada Ibrahim lah. Izdakhalu alaihi faqalu salama. Maka mereka itu berkata salama. Maknanya puak Yahudi salam ke atas Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pun jawab salam. Nah, salamu alaihi faradda alaihimus salam. Lepas tu dengar dalam cerita lain, ayat lain. Kerana ayat Quran ni Masya Allah. Maya duk tafsir kemari. Kita baca banyak-banyak tepat. Sebab tu kata royak banyak-banyak kali ni tak apa dah. Bukan kata kena royak pula dah. Tuhan ya dah. Dalam Quran 30 juzuk tu kisah tu lah, tapi Tuhan royak banyak tepat. Kadang-kadang royak dengan bahasa lain-lain. Capo pergi mari kena serup molek. Apa kata han? Kena ni ngajar dah supaya kita kalau mengajar. Supaya kita mengaji hadis. Oya cerita tu juga hadis. Oya hadis sakuk pak dengan akidah. Biar kita ngaji akidah. Ngaji pula akidah. Tak pusing hak tu lah. Ha tu hai apa wayak banyak kali banyak tepat je gitu cara dia. Biar kita baca kitab akidah. Ha, baca rukun Islam, baca rukun iman. Mari baca hadis. Ada oya hak tu pula dah. Mari tafsir oya hak tu, tak ada apa. Ha ni wayak. Kisah tetamu Ibrahim bila masuk tu wisalah. Jawab salam. Nabi Ibrahim akak selalu dah kepada tamu dia tu. Ha, dalam surah Nuh ayat kata apa? Semulih anak lemu tu. Akan bagi mangat cepat-cepat gaduh bagi kepada tetamu. Ijlan Hanis. Ha, tu dalam surah Hud tu. Gaduh-gaduh dia waktu tu. Anak lemu hok panggil. Masya-Allah sedap. Makin ni hok panggil sedap ya kek mari kepada tetamu tu. Dalam surah Hud tu. Bawa akik mari, tak boleh makan. Itu cerita kita rekah lah. Kerana dua ayat dan dua ayat adalah surah lagu tu. Akik mari nampak puak ni tak boleh makan. Bimel lalu, bosah lalu. Malah mana roliknya akik kena makan. Dia tak makan, terkejut lah. Pelik lah orang ni. Mari kok mana? Mana unai ni? Jok lah makin. Sudah. Tu ayat sini kata. Sini tu kata kena. Qala inna minkum wajilun. Katanya kami ni takut daripada kamu. Ha, takut. Takut. Melekat pun nampak lah kata Ibrahim takut lah dia. Ha, karena tak ada ayat kata dia melekat. Subhanallah. Subhanallah. Wajilun makna khaifun. Sungguhnya kami takut-takut buat tak ni, buat akik tak akik. Allah. Dalam tafsir sebut kata wa kanu Jibril wa Mikail wa Israfil. Masya-Allah. Ini sebut kata malaikat ni ada Jibril, ada Mikail, ada Israfil fi surati syabab. Dalam rupa orang muda yang jangok. Ni wayat masalah akidahnya melekat ni Tuhan buat we jadi berupa manusia mari boleh. Supaya Jibril mari cari Nabi Muhammad tu. Sini pun ulama kata ada Jibril, ada Mikail, ada Israfil. Berupa manusia orang muda yang jangok. Bapa yang dengar kata Ibrahim wayat kata aku takut ke puakmu ni. Aku takut ke puakmu ni. Li'anna al-'adata anna an-nazin 'ala al-insan idza lam ya'kul ta'amahu dalla zalik 'ala annahu yuridu bihi su'. Karena adat ni
Apabila tetamu turun mari, akik makan ni tak makan, mana kata orang ni mari tak molek. Ni adat. Akik tak makan ni, adat kita lagu tu dah adat kita. Akik tak makan ni, sudah, kok mana dia ni, akik tak makan. Sebab tu kalau kita mari molek, akik makan lah. Subhanallah. Apabila nampak Ibrahim takut tu, wayak lah, malaikat wayak lah. Wayak kena. Qalu, kata malaikat. Kata malaikat. Orang nampak Ibrahim takut, dia kata lah. Qalu, la taujal. La taujal. Jangan mu takut. La taujal makna? La takhaf. Jangan mu takut. Jangan takut. Inna nubashiruka birula min alim. Sesungguhnya kami ni mari apa? Mari nak beri berita kemung. Nubashiruka. Kami nak beri berita baik kemung. Nak ceng khaudi kepada mung. Birula min alim. Dengan seorang budak yang bijak amat mengetahui. Maksudnya, hak yang mari ceng kata Nabi Ibrahim nak boleh nak. Dalam kisah Nabi apa? Ishak. Ishak. Subhanallah. Gulamin alim. Seorang anak yang ada ilmu banyak. Alim. Masya Allah. Oh, ini kaudi yang cukup menggembira lah. Nubashiruka bi gulamin alim. Mana biwaladin zi ilmin kasir. Seorang anak yang ada ilmu banyak. Masya Allah. Ibrahim pun jawab lalu dah. Jawab. Dia ada rasa, lagu mana amba nak boleh anak. Sebab dalam cerita tua dah, bini pun tua, mana lagi Allah. Qala abasyartumuni ala ammasaniyal kibaru fabima tubashirun. Kata Nabi Ibrahim. Mana dia pelik lah, dia waqat ta'ajab, rasa pelik, rasa, lagu mana. Mudah-mudahan ni mari dia oya atau aku nak boleh anak. Qalu. Qala abasyartumuni. Bagaimana mu oya berita gembira ke aku kata aku nak boleh anak. Ala ammasaniyal kibaru. Maksudnya. Sedangkan aku ni. Telah menipu aku ni. Daripada tua. Al-kibar. Mana asyaykhukah. Umur berbanyak dah aku ni. Nak boleh anak kok mana gen no boleh wayak kata boleh wayak atau aku nak boleh anak tu pasal pelik dia pelik biasa kan okay? Manusia ni biasa mula-mula pelik gitu dulu subhanallah fabima tubashirun qalu basyarnaka bil haqqi fala takum minal qanitin. Malaikat pun jawab. Jawab kena. Basyarnaka. Jawablah malaikat. Kami beri berita bergembira kemuning bil haqqi dengan benar. Bil haqqi dengan benar maknanya allazi la miryata fihi, dengan tidak ada syak sikit abuk. Tak boleh nak ragu-ragu, tak boleh nak syak sikit abuklah. Cerita ni cerita sungguh. Tak apalah kami wayak ni mana kan boleh sungguh lah anak ni. Jangan ragu-ragu lagi kerana cerita ni bil haq fala takum minal qanitin. Jangan mung jadi daripada al qanitin, mana orang yang putus asa daripada apa yang kami beri berita gembira kamu. Ni al qanitin, al qanitin. Beza sikit ada segi kelimah tu tak? Qanitin dengan tak. Dengan tak ni, hak ni mana putus asa. Kalau dengan tak, kunut hak tu. Kunut tu, hak tu mana nom, hak tu mana berdiri panjang, hak tu. Qanit dengan tak. Tapi dengan tak ni, qanitin. Hak ni qanitin. Dua tu, sikit lah. Kalau qanitin, daripada kunut dengan tak tu, makna diri panjang, berdoa panjang, beribadat panjang. Kabeh dengan kata besar ni makna putus asa. Tak ngalah ni putus asa. Putus asa.
Yang emu jadi daripada orang putus asa. Kan orang putus asa ni yang gigok nung, gigok kafe nung. Nauzubillah. Putus asa daripada rahmat Allah Taala. Ah tu hari dok kain hok tu, dok kain wi ada, royak wi galak wi gemar, tapi putus asa. Nah, tapi putus asa. Kalau putus piupah tu jadi kafe, jadi murtad nauzubillah. Jadi kok nung pula. Jadi pit wang dah oh, siapa bunuh diri kena kalah nauzubillah. Tak leh orang Islam tak leh. Tak leh putus asa. Fala taqum minal qanitin. Yang mau jadi daripada utuh putus asa. Allah larahlah mana pun kita tu. Kek 12 tangan ni tak nak tu hasa Allah. Berdoa ke Allah. Dengan Allah Ta'ala. Jangan putus asa. Fala taqum minal qanit. Kamu wangi tak ada sama dengan Tuhan. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhallun. Ani ulama kata kata Ibrahim lah sini ni. Qala Ibrahim. Ha? kata Rasul pada malaikat ni, kami wayak sungguh ni jangan mu jadi daripada orang okay? Putus asa. Nah. Ha, ayat 56 pula tu. Qala wa may yaqnatu min rahmati rabbihi illa dhallun. Qala Ibrahim wa hal yai'asu min rahmati rabbihi illa al-munharifuna 'an siratillahil mustaqim. Tidakkah orang yang putus asa daripada rahmat Tuhannya kecuali orang-orang yang menyeleweng, ad-dallun mana orang menyeleweng, al-munharifun dipanggil. Orang menyeleweng, orang sesat daripada jalan Allah Taala yang betul. Subhanallah, la ilaha illallah. Man yai'asu min rahmati rabbihi illa ad-dallun. Ha, mana al-khasirun. Ad-dallun ni maksudnya ha, setengah ulama tafsir sebut juga al-Baghawi sebut al-khasirun mana orang rugi. Nah, al-qunut min rahmatillah. Orang putus asa daripada rahmat Tuhan kabiratun. Nah. Ha, satu dosa yang besar. Ha, satu dosa yang besar. Subhanallah. Ha, itulah ayat yang kita dapat ambil pada pagi hari ini. Nah, beberapa pengajaran yang kita boleh ambil sini. Nah, banyak akhlak di antaranya Tuhan takrir na'im al-jannah. Tuhan wayak nikmat apa adi? Nikmat syurga. Kata nikmat syurga ni jismani, ruhani. Ada sekali. Nikmat jismani, nikmat ruhani, ma'an daiman abadan. Jismani dan ruhani duk sekali. Ha, sebab tu dua-dua ni kalau ya bercerai tangan tak adil kan, tak sepenuh. Ruh sedap tapi badan tak boleh pergi. Badan boleh pergi, ruh tak agak tak boleh. Kena ada sekali. Ni fuad syurga ni ada sekali. Jismani dengan ruhani. Yang keduanya cuci bersih orang nikmat syurga ni daripada benda segala benda tak molek. Siapa hak tak ni tu hai buah bih, buah deki, buah hasad. Tak ada penat, tak ada letih ke apa. Ha tu makna safa bersih bih na'im al-jannah. Yang tiganya Allah Taala janji maghfirah untuk orang bertaubat. Ha, apabila kita jadi orang beriman ni taubat bila Tuhan terima. Tuhan cedek maghfirah untuk siapa dia dalam ayat tu? Untuk orang beriman yang bertakwa kepada Allah Taala. Yang keempatnya wa'id. Janji takut ngeri kepada puak deraka, dia panggil ahlul maksiat. Apabila mereka itu tidak bertaubat, belum pada mati. Ha, beringat. Kita berdosa, tak itu kita bakal berdosa belaka, berdosa ada dosa belaka. Tapi hak kita kena buatnya taubat belum pada mati. Jangan wida mati dulu, jangan wi nyawa dak halkum baru nak taubat tak jadi. Karena Tuhan tetap terima. Yang kelimanya disyaratkan sambut tetamu. Hak dibuat oleh Nabi Ibrahim itu sambut tetamu, adat merayat. Orang mari pun beri salam. Oh, jadi tuan rumah pun jawab salam molek. Ha, berada molek situ, akhlak molek situ. Yang kena sekali akhir sekalinya haram
putus asa. Nah, hari putus asa. Nah. Dia panggil al-qunut wal ya's, putus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kita boleh ambil pada pagi hari ini. Moga-moga itu menjadi ilmu yang besar, nah, ilmu yang banyak dan pedoman yang baik untuk kita mari guna dalam hidup harian kita. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Subhanakallahumma hamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.